Dalam hal itu, Bergu Negara Hun Tianhao Tan Wei Kiong terselamat daripada keputusan penjaga garisan yang meragukan sebelum mara ke skuad akhir menewaskan Takeshi Kimura dan Keigo Sonoda dari Jepun 1921, 2117, 2119 pada Khamis. Insiden berlaku di set ketiga ketika pasangan Malaysia mendahului 1917 sebelum tolakan pemain Jepun tampak keluar, tetapi penjaga garisan sebaliknya menyatakan bulu tangkis masuk. Ia membangkitkan kemarahan Tianhao yang menghempas raketnya sambil Wei Kiong pula membantah kepada pengadil perlawanan. Pengadil tidak berganjak dengan keputusan memberikan mata kepada pasangan Jepun itu yang menimbulkan rasa tidak puas hati Tianhao Wei Kiong. Sebelum kita leading 15-10 tu, ada sebiji lah itu memang dah out banyak kan. Kita pun tak fikirlah just pagi. Lepas tu kita main masa five point tu, ada sebiji tu tak geram lah, tak boleh tahan lah sebab point to point kan. Kalau bola tu, kalau pagi opener dah 18 lah. Bagaimanapun Tianhao Wei Kiong berjaya menenangkan diri sebelum menangi set itu 21-19 selepas pertarungan selama 36 minit. Memang hati atas ini kemenangan. Tapi saya rasa dalam ini World Championship itu line just semua harus standard sikit lah. Sebab kalau satu boleh accept, satu, dua, dua, tiga lah, over lah terlalu. Dalam macam standard, macam World Championship ya, standard ya tournament, tak patut ada kesilapan yang begitu banyak lah. Berbanding pada pusingan kedua pada Rabu, Tianhao Wei Kiong memberikan hasil lebih baik pada Khamis dan kini hanya berdepan pilihan ke-12 dari Korea, Ko Sung Hyun, Sim Bak Chiu pada Jumaat.